Pengajaran pada kali ini adalah berkaitan dengan bentuk PY, berkaitan dengan bagaimana menyelesaikan masalah yang melibatkan nombor dalam bentuk PY yang akan diberi contoh berkaitan dengan kehidupan seharian. Contoh satu ini merupakan satu contoh dalam kehidupan harian. Contoh ni berbunyi cahaya bergerak dengan laju 3·10 berkuasa 8, meter saat berkuasa negatif 1. Diberi jarak di antara bumi dengan planet Marikh adalah 7·10 berkuasa 10 meter. Soalannya berbunyi, hitungkan masa dalam saat yang diperlukan untuk cahaya bergerak dari pusat bumi sampai ke planet Marikh. Berikan jawapan dalam bentuk PY. Dan kita menggunakan rumus, iaitu masa adalah jarak bahagi laju. Jadi jarak di antara planet bumi dengan Marikh adalah 7·10 berkuasa 10 meter. Kita ganti di sini. Dan laju kita gantikan dengan 3·10^8. Dan di sini antara nombor dan kuasa pada 10 kita bahagikan kepada 2 keadaan. Kita pecahkan kepada 2 keadaan. Jadi kita mendapat 7·8 bahagi 3·10^10 bahagi 10^8. Kita selesaikan bahagian di depan dan juga bahagian di belakang. 7·8 bahagi 3 melahirkan jawapan 2·6. Dan menggunakan hukum indeks, apabila kita nampak tanda bahagi 10·10, tanda bahagi kita tukar jadi tanda tolak, 8 kita letak di belakang. So kita dapatlah 2·6·10. 10 tolak 8 melahirkan 2. Yang ini merupakan jawapan dalam keadaan bentuk PY. Contoh kedua untuk kehidupan harian adalah berbunyi, jisim satu atom hidrogen ialah 1·7·10^-24 gram. Hitungkan jumlah jisim bagi 8·10^11 atom hidrogen. Jadi jawapan, diketahui bahawa jisim untuk satu atom hidrogen diberi sebagai 1·7·10^-24 gram. Jadi soalan ini meminta kita mendapatkan jumlah jisim bagi 8·10^11 atom hidrogen. Jadi jumlah jisim bagi 8·10^11 atom hidrogen adalah 8·10^11. Kita darab dengan 1·7·10^-24. Kemudian kita susunkan 8 dan 1·7 ni duduk berdekatan. Jadi kita tulis 8·1·7. Kita darab dengan 10·11. Kita darab dengan 10·-24. Dan apabila kita darab 8 bersama dengan 1·7, kita mendapat jawapan 13.6. Darab dengan menggunakan peraturan ataupun hukum indeks, apabila sini 10, sini 10, sini tanda operasi darab, kuasa yang ada di sini kita akan ganti dengan operasi plus. So 10·11 kita tambah dengan 10·-24. Dan kita mendapat jawapan 13.6, darab 10·, tambah kali tolak dapat tolak, 11·24 dapat negatif 13. Dan 13.6 yang duduk di hadapan tidak dikatakan sebagai bentuk PY. Jadi kita perlu menukarkan 13.6 kepada bentuk PY untuk mendapat 1.36 darab 10·, tambah 2. Tambah 1 dan kita darab dengan 10·, tolak 13. Dan jawapan yang perlu diberi, 1.36·10 1 tolak 13 dapat tolak 12. Ini adalah jawapan dalam bentuk PY. Contoh ketiga pula, laju satu komet diberi iaitu 7·10^4 kilometer saat kuasa negatif 1. Hitungkan masa dalam saat yang diambil oleh komet tersebut untuk bergerak sejauh
3.5 darab 10 berkuasa 9 kilometer. Jadi kita gunakan rumus iaitu masa sama dengan jarak bahagi laju. So jarak kita gantikan dengan nilai yang diberi iaitu 3.5 darab 10 berkuasa 9. Dan laju kita gantikan nilai dengan nilai yang diberi iaitu 7 darab 10 berkuasa 4. Kita bahagikan kepada dua keadaan di mana kita letakkan di hadapan 3.5 bahagi 7 dan kita letakkan di belakang 10 berkuasa 9 bahagi 10 berkuasa 4. Dan 3.5 apabila dibahagi dengan 7 dia melahirkan jawapan 0.5 dan 10 dengan 10 di sini tanda bahagi. Dalam peraturan indeks, apabila di sini tanda bahagi, kuasa yang ada di sini, kita boleh lakukan operasi penolakan. Jadi 10 berkuasa 9, tolak dengan 4. Dan jawapan yang diperolehi adalah 0.5 darab 10 berkuasa, 9 tolak 4, kita dapat 5. Dan kita dapati nombor yang berada depan dalam bukan dalam keadaan bentuk piawai, kita tukarkan 0.5 kepada bentuk piawai, kita bawakan titik puluhan ini ke belakang, kita dapatlah 5 darab 10 berkuasa negatif 1, darab 10 berkuasa 5. 5 darab, apabila di sini 10, di sini 10, sini darab, dalam hukum indeks, kita tukarkan kuasa dalam bentuk operasi penambahan. 10 berkuasa negatif 1, tambah 5. Dan jawapan yang diperolehi adalah 5 darab 10, tolak 1 tambah 5 dapat 4. Jadi bentuk piawai yang diperolehi adalah 5 darab 10 berkuasa 4.